Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kawasan utara di Kedah, terutamanya di Pulau Langkawi, dijangka akan menerima tempias daripada ribut tropika pabuk mulai esok. Pengarah Angkatan Pertahanan Awam Malaysia, APM Kedah, Lieutenant Colonel Awang Askandar Ampuan Yaakob berkata, berdasarkan ramalan Jabatan Meteorologi Malaysia, ribut itu dijangka melanda pulau tersebut bermula jam 2 petang. Sehubungan itu, penduduk dan pelancong di Langkawi dinasihat supaya menjauhi kawasan pantai bagi mengelak sebarang kemungkinan berlaku. Anggota APM akan melakukan tinjauan di empat menara pantai, iaitu di Pantai Cenang, Pulau Payar dan pantai-pantai selain satu di daerah Kuala Muda bagi memastikan keselamatan awam.